Hari ini kita ada barang sampai. So, specialnya barang. You all tunggu dan lihat apa barang tu sampai. I pun tak sabar. Mau saya tak sabar. Terima kasih. Haa, tak sabarnya. Hi, welcome to the Rajib TV. Okay, today kita nak buat apa kita punya channel today? Nak buat cooking show. Wow, tak sabarnya. Cooking show kita, special ya. Kita gunakan air fryer. Okay, what's so special about this air fryer? This is a brand from Singapore. Yes, it's a best seller kat Singapore sekarang ni. So, sekarang dah landed in Malaysia. Kita rasmikan dulu cara nak masak. Okay, yeah. Masak kita special ni, kita masak guna air fryer saja. Yes. Kita tak ada pakai minyak, tak ada minyak. No, so healthy yes. Food. So, orang tengok macam mana kita orang masak guna air fryer. Okay, so now kita roll intro. Unbox Mr. Mayer, kita tengok. The best part is for this Mr. Mayer, dia actually besar 5.5 liter guys. Besar. Wow. Oh, this is a sponge. Kalau nak bersihkan dia. Macam bersihkan ke? Yeah. My color is set. Wow. I'm so excited. So bila korang dah dapat cantik-cantik macam ni, macam excited lagi nak masak. Betul orang cantik lagi nak masak. Cantik. See the colour? I love the gold colour and the black. Match. Cantik. Colourful je kan? Besar. This is the guys. This is the air fryer. Macam menarik sangat lah. Cantik. Ini dia punya temperature. Temperature dia until 200. Okay. And then ini the timer. It's timer. Punya. Macam siap. Tu. Dah siap. Kita boleh makan dah. Okay, kita dah dapat ni, kita kenalah masak. Bukan kan jadi macam perhiasan je kan. Okay, dah tunjuk you all apa you all boleh masak guna air fryer. Cantik. Okay, kita dah siap kan bahan-bahan yang kita nak masak. Yes. This is, apa ada, kita ada ayam, kita ada salmon, we have pizza, instant pizza lah, kan senang sikit. And then we have baked potato. So kita akan masak. Sekarang ni kita pilih ya, kita cuba dulu. Take charge, okay? Siapa in charge of which dish? Okay. 1, 2, 3. Okay, so this is in charge. Kita in charge, eh? You ambil ikan, I ambil ayam, you ambil tentang. Lepas tu nanti kita tengok siapa yang paling sedap. Hello. Tentang dia suka salmon. Alah. Dia paling senang. Paling senang. Hello. So, pepper. Oh, dia lagi dah. Masuk je dalam. Takde, ni dah marinate. Okay, dah marinate. Okay. Jom kita tengok macam mana kita masak guna air fryer. Okay, before we start cooking, okay, I want to show you, Mama Su nak tunjuk cara kita nak gunakan benda ni. Okay, first kita tarik je benda ni. See, it's easy. So, okay, I want to show you macam mana you all nak angkat benda ni. There's a lock button here. Okay, kita unlock it. So, kita naikkan saja benda ni. You pitch it and then naik. So, before you all letak, make sure you all lock it back. Supaya you all angkat ni, benda tu dah. Settle. Senang aja. So easy peasy. Okay. So kita start, kita boleh buat. Okay, so kita make sure kita lock. Gitu kan? Okay. So kalau nak letak ayam, okay, you all boleh guna parchment paper. Okay. So kita letak je kat dalam ni. Okay. So, gunakan ni, kita boleh start masak. Tengok ayam ni. Sedap ya. You nampak kuat. Okay, so you masukkan dalam. So you jangan lupa tu lock it back. Dan kita masuk. Senang. Okay, for ayam kita masuk, kita buat 200. Okay, for 10 minutes. Senang. Sementara kita tunggu ayam kita masak, kita prepare salmon pula. So kita squeeze the lemon. Okay, pasal kita letak lemon, salt, yeah. Okay,
lah best. Yeah. Lepas tu kita just hias kat sini satu. Senang gila. Lepas tu kita boleh masukkan air fryer saja. For 7 minutes. Memang senang, simple dish that you can cook with air fryer. Tapi sedap. Ah, penting. Okay, kita tarik. Wow, tengok. So you all tak payah nak goreng-gorengkan dia. Tengok. Ya, senang. Ini untuk orang yang macam awak. And so healthy. Orang yang nak jaga badan, yeah. Tak ada pakai minyak langsung. Yes. No oil. Tapi kita tak ada pakai minyak. Nampak macam oily kan? Tapi sebenarnya ada oil pun. So kita punya ayam dah siap. Yay. It only takes 10 minit 11, 10 minit 11. So 20 minit lah. Ya. Yeah. Senang gila. So sekarang kita masak potato. Okay. Yes, teacher. Potato senang je, Bayang. Nah, tapi lama nak tunggu dia lembut. Berapa lama tu teks? It takes around 20 minutes, 22-25, okay? Tengok. Okay. Sebab kentang ni dia lambat sikit nak lembutkan dia. So it takes 25 minutes to masak. Okay. Okay, berapa temperature, Faya? Temperature 200 juga? Yes. Okay, berapa? 20 minutes. Yes. 20 minutes. 25 okay. Minutes. Kita tunggu. Sampai Farah Eliza baked potato siap. Kita cek. Lembut. Lembut. Okay. So sekarang saya buat apa? Taburkan cheese. Nak ada sikit cheese. Jangan. Aku buang je lah. Okay. So. Baker. Okay. Jom dah habis ni. So this is look like the baked potato with cheese and the bacon. Okay, cheese dia melt lah. Okay. Ni sekejap je dalam 5 minutes tu. Bagi cheese tu melt. Kita nak bagi cheese tu melt. Kita buat 5 minit lepas tu dah siap. The baked potato by Faya. Wow. Oh my god, sedana. Look at the cheese. Yeah, look at the cheese, guys. Wow. Okay. I think just angkat the whole thing with the paper, yeah. Wow. Wow. Look at that. And then kita boleh makan dengan sour cream. Okay. Okay, baked potato dah masak. Kita punya chicken pun dah masak. So now Nana's turn. Salmon. Diana, salmon. Yes. Kita tengok cara-cara nak masak salmon pula. So, the third dish kita nak buat salmon. Diana, salmon. Tengok, dua salmon besar boleh masuk tau. Sebab because it's 5.5 liter, so dia besar. Besar, yes. Impressed. Sebab masuk. Terrain. Okay, masak. Okay, berapa minit? So, 200 temperature. For 7 minutes only. Alright, so kita tunggu salmon Diana masak. Wow, looks good. Kita nak makan. Menarik. Sila, dia ada masak kot. 1, 2, 3. Wow. Okay. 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 Teamwork. This is salmon from Diana using air fryer. Okay. Tengok, kejadian ni cantik je. Sedap. Sedap. Nampak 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 Kita masak pizza ni. Pizza Nana 10 minit.
10 minit. Oh, Richie dah larut. 10 minit. Okay, kita tunggu pizza ni masak. Okay, this is the last dish. Kita dah siap dah. Lalau pizza. Kita tengok macam mana outcome dia. Melted cheese. Okay, Nana. Okay. Wow. Okay. So our dinner is served. Kita nak prepare kat dia dekat the main table. Lepas kita makan ramai-ramai. Yeah. Okay. Okay. Favorite part. Favorite part kita review. Itu macam mana rasa. Okay. Yes, yes, alright. Yes, yes. Our dinner is served. Yeah. Okay, kita guna air fryer saja. So sekarang kita akan taste the food. Yes. Kita rasa macam mana rasa dia menggunakan air fryer mayer. Okay. Yes. Jom try. Eh. Tengok dia punya chicken. It's a healthy one. Kita tak menggunakan minyak langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Sedap, guys. Sedap. You all should try. Memang guna air fryer ni, tak ada kurangkan taste dia. It's so macam sedap. Tak gunakan minyak pun macam memang sedap. Kan? Okay, so I nak tanya what one thing about apa yang you all suka about this air fryer? Okay, bagi Mama Su semua satu point. Okay, Nana cakap dulu. Okay, so Nana suka sebab dia ada cold touch handle. That means bila macam kita pegang pun dia tak panas. Okay, bila kita terkena ni pun tak panas. Okay, so and then dia ada non-slip fit. So dia macam tak slippery kalau kita letak kat kitchen kan. So macam tak hilang macam sejati. Okay, Mama Su suka. Okay, sebab dia nampak kelas. Because of the colour. Yeah, is a black and gold. Lepas tu, it can fit in your kitchen tau. Yes, so, macam sesuai je. Sesuai je, mana-mana, elegant. What colour pun, it really fit, really match, you know, your kitchen. Okay, Faya, apa yang Faya suka pasal dia? Suka dia macam, dia ada overheat punya protection. So, macam kalau dia overheat, dia automatically dia switch off sendiri. Itulah. So, tak bahaya lah. Tak bahaya kan, senang kan. So dia tak panas pun kan? Tak adalah makanan ke hangus ke apa macam tu kan? Okay, you got the point? Okay Nana? Nana, timer dia sebab dia sampai 30 minit. So kita boleh pilih 10 minit ke 20 minit. Depends on the food lah. So temperature dia pula up to sampai 200. Tinggi tau. Okay, lagi satu Mama Su suka because dia 5.5 liter capacity dia. Yes. So macam besar. Yes. Lepas tu dia ada detachable punya frying pan. So macam kelas gitu kan. Cantik and best. Yes. Okay. So this is our new best friend. Mr. Mayer. Okay, you all, kalau you all nak beli Mr. Mayer ni, yang best ni, you all can buy dekat Lazada. Lazada ada, Shopee pun ada. Memang you all boleh cari dekat Lazada dan Shopee punya website. They have this. So you all boleh beli saja kat berapa, sana. Berapa? Okay. The price actually you all mesti wow punya. Okay, the price cuma RM399 sahaja. Wow. Murah kan? Affordable. Yes. And memang rasa memang macam it's a really really good investment for your kitchen. Yes. Cepat, easy, convenient and I think bukan dia senang, dia dia tak messy. Itu yang paling penting. Tak ada banyak nak kemas-kemas. Itu perempuan semua kan selalunya macam macam nak masak tu nak kemas, nak kena dapur bersepa-sepa. So dengan air fryer ni memang senang. Alright, so that's it for today. Comment down below. Please don't forget to subscribe our YouTube channel The Razif TV and comment down below apa yang you all suka about this. No, siapa yang makanan paling sedap? Mama Su. Okay. Kayong. Okay, that's it for today. Okay. Thank you so much for watching and don't forget spread love, no hate.